Perdana Menteri Ismail Sabri Yaakob mendoakan agar Muhyiddin Yassin yang positif COVID-19 diberikan kesembuhan. Menerusi catatan di akaun Twitter rasminya, Ismail Sabri turut mendoakan semoga pengerusi Majlis Pemulihan Negara itu dan keluarga dilindungi. Didoakan agar diberi kesembuhan dan melindungi Tan Sri Muhyiddin Yassin sekeluarga. Katanya dalam catatan sambil memuat naik semula status Muhyiddin. Muhyiddin hari ini mengesahkan dirinya positif COVID-19 selepas melakukan ujian RT-PCR.